kami. Begitu juga pada ayat nombor 71. Terangkan kepadaku tentang api yang kamu nyalakan dari gosokkan kayu. Kita bila mempelajari ilmu sains tentang api, memang diceritakan di peringkat awal dahulu, api terhasil dari gosokkan kayu. Siapa yang menyebabkan kayu-kayan itu ketika digosok boleh mengeluarkan satu benda yang bukan kayu tetapi api? Siapa yang menjangkakan? Siapa yang menjadikan? Allah nak mengatakan semua itu ada penciptanya, penjadinya, berdasarkan undang-undang tertentu. Itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Justru pada ayat nombor 72 Allah mengatakan, kamukah yang menjadikan kayu itu atau kami? Dan seterusnya pada ayat nombor 73 Allah menceritakan manfaat kejadian yang kita sebutkan tadi. Musafir di padang pasir dapat menggunakan kayu-kayan untuk menghasilkan api, kemudian digunakannya untuk memasak. Tidakkah itu manfaat kepada apa yang Allah jadikan? Sekaligus yang tersirat ialah gunakan alam ini untuk kebaikan. Nabi SAW pernah bersabda, berpandukan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Hakim, Baihaqi, Ibnu Majah dan lain-lainnya. Nabi bersabda, la dharara wala dirar. Jangan buat sesuatu yang memudaratkan, jangan balas dengan sesuatu yang memudaratkan. Maka kita disuruh agama untuk manfaatkan alam, tapi ke arah kebaikan, bukan untuk menghancurkan. Itu yang tersirat pada surah Al-Waqi'ah ayat 73. Kami menjadikan api itu untuk peringatan. Ada peringatan tentang kuasa ilahi, dan ia juga bahan yang berguna. Gunakannya untuk kebaikan bagi musafir di padang pasir. Kemuncaknya ayat 74, fasabbih, bertasbihlah kepada Allah. Semua ini ayat-ayat yang tersusun cantik. Allah cerita tentang alam. Allah bertanya kepada manusia, siapa penjadinya? Jawapannya jelas, penjadinya Allah. Allah suruh kita manfaatkannya. Kemuncaknya ayat 74, Allah berkata, fasabbih, bertasbihlah kepada Dia. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan, segala kemanfaatan yang kita dapat di dunia ini, gunakannya, tapi jangan gunakannya untuk sesuatu yang salah. Bertasbihlah, terima nikmat dan bertasbih. Tasbih ini zikir, wirid, artinya gunakannya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kita dapat nikmat, kita kata subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, dan sudah pasti kita gunakannya untuk mengabdikan diri kepada Allah. Itu pemuncak kepada nikmat yang diberikan. Terus kita masuk ke ayat nombor 75. Ayat 75 merupakan satu sumpah. Apabila satu ayat dalam bahasa Arab bermula dengan wa, diikuti dengan nama, a noun, wal asri, demi masa, wattini waz zaitun, wa juga dimulakan dengan waw juga, wattini waz zaitun, demi buah tin dan zaitun, dan begitulah seterusnya. Ia kalimat sumpah, itu bahasa Arab. Maka ayat yang kita bacakan tadi juga merupakan satu sumpah, tetapi Allah menggunakan bahasa yang jelas bahawa aku bersumpah. Jika sumpah yang lain bermula dengan waw, dari segi bahasa itu sumpah, tapi sumpah ini
sumpah yang Allah sebut, aku bersumpah. Fala uqsimu, dan aku bersumpah. Ini suatu sumpah yang besar. Ini satu sumpah yang besar. Dan aku bersumpah, untuk menarik perhatian kita kepada apa? Bimawaqi'in nujum. Terjemahan di sini, aku bersumpah dengan tempat beredarnya bintang-bintang. Kemudian datang ayat nombor 76. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Sumpah lain tidak dituruti dengan ayat seumpama ayat 76 ini. Sumpah lain Allah bersumpah, tapi sumpah ini Allah susuli dengan kenyataan sumpah ni besar. Kalau kamu faham, Allah bersumpah dengan masa. Kita tahu Allah bersumpah dengan masa. Masa penting. Sumpah ini Allah susuli dengan kenyataan sumpah ni besar. Allah beritahu pula bahawa aku bersumpah dan sumpah ni besar. Tapi jika kamu faham, bolehkah kita faham? Itu soalannya. Allahu a'lam bissawab. Bila saya mengamati ayat ini semula dan membuka kitab-kitab tafsir, sememangnya ia merangsang minda kita, dan saya meyakini ia memang sesuatu yang boleh kita kaji. Sebab Allah bersumpah dengan sesuatu yang ada perkaitannya dengan nujum. Apa dia nujum? Bintang-bintang. Jika ia ada perkaitan dengan bintang-bintang, ia boleh kita kaji. Mungkin pada suatu ketika ada bintang yang tak dapat dilihat, tetapi bukan bermaksud tak boleh dilihat selama-lamanya. Ia boleh dilihat, tapi tidak ada alat yang boleh digunakan untuk melihat. Tapi pada suatu ketika ada alatnya, maka yang tak dapat dilihat dahulu akan dapat dilihat kemudian. Allah bersumpah dengan sesuatu yang ada berkaitan dengan nujum. Nujum bermaksud bintang. Artinya ia sesuatu yang zahir, ia bukan alam ghaib. Tapi ia bukan semata-mata bintang, ia mawaqi'in nujum. Dia adalah mawaqi'in nujum yang Allah kata sumpah, aku ni besar. Kalau kamu faham, ia berkaitan bukan sekadar bintang, tetapi mawaqi'in nujum. Mari kita analisis ungkapan ini di sudut bahasa Arab. Saya terpaksa melakukannya ketika menulis Quran saintifik, sebab tidak ada tafsiran tentangnya yang boleh membawa sesuatu yang mengagumkan. Ia sekadar tafsiran mengikut ulama zaman dahulu, mengikut apa yang mereka faham ketika itu. Lantas bila kita buka kitab tafsir dahulu, kita buka kitab tafsir sekarang, seperti Al-Asas fi Tafsir, Tafsir Said Qutb, Zilal, Tafsir Hamka, Tafsir Al-Azhar, kita cuba terokai ayat ini, sebab dia sumpah besar kalau kamu faham. Dan di sudut ilmu tafsir tidak salah jika kita kembali kepada bahasa Arab untuk mentafsir sesuatu yang kita tak bisa faham. Kembali pada bahasa Arab yang asal. Maka ketika saya kembali pada kaedah itu dan kita analisis ayat ini, kita pertamanya membicarakan tentang mawaqi'. Bahagian kedua an-nujum. Mawaqi' an-nujum, mawaqi'in nujum. Mawaqi' berasal dari kalimat waqa'a. Waqa'a artinya jatuh. Waqa', jatuh. Mawaqi' membicarakan tempat. Itu bahasa Arab. Ini asas bahasa Arab, ada pertikaian. Waqa'a jatuh, mawaqi' tempat jatuh. Itu jelas dalam bahasa Arab. Maka ia bicarakan tentang tempat jatuh. Tempat jatuh apa? Nujum, bintang-bintang.
Maka